Peperangan parit berlaku semasa Perang Saudara Amerika 1860-an dan Perang Jepun Rusia pada tahun 1904-1905 dan mencapai kemuncak keganasan dan pertumpahan darah di perbatasan barat semasa Perang Dunia I. Perlombaan senjata telah berlaku terutamanya antara Jerman, Britain dan Perancis yang telah membawa keuntungan kepada syarikat pengeluar senjata seperti Syarikat Crop Regiment dan Coventry Ordnance Work di Britain. Pada tahun 1906, Britain berjaya menghasilkan HMS Dreadnought iaitu sebuah kapal perang yang canggih dan terhebat di dunia untuk menyaingi di Angkatan Tentera Jerman walaupun melibatkan peruntukan perbelanjaan yang besar. Empayar Ottoman yang berpecah dan kerajaan Turki yang baru dibentuk sebagai sebuah republik yang dipimpin oleh Mustafa Kemal Atatürk. Empaya Ottoman yang turut berpecah membentuk negara-negara di Timur Tengah seperti Lebanon, Syria dan Iraq. Kerajaan pemerintahan monarki Perang Dunia Pertama telah melenyapkan pemerintahan monarki di benua Eropah. Perang ini telah menyebabkan sistem pemerintahan beraja di Jerman, Rusia dan Turki berakhir pada tahun 1925. Sultan Empayar Turki Ottomanah turun daripada tahta. Ekoran kekalahan Turki dalam Perang Dunia, perkembangan ini menyebabkan Empayar Turki Ottomanah yang diliputi Poland, Bulgaria. Jakosblakia, Finland berakhir Perang ini menyebabkan sistem pemerintahan beraja berakhir di Jerman apabila Kaiser William II Raja Jerman dibuang negeri ke Belanda Pemerintahan beraja berakhir di Rusia apabila tercetus revolusi Rusia pada tahun 1917 Selepas tamat perang kerajaan monarki berakhir dan diganti dengan kerajaan bercorak demokrasi di benua Eropah Paparangan ini menyaksikan kemunculan kerajaan republik di Rusia, Turki, Jugoslavia, Jerman, Austria, Poland, Lithuania, Latvia dan Estonia. Kerajaan Republik diasaskan di bawah pimpinan Mustafa Kemal Atatürk di Turki pada tahun 1923 selepas kerajaan Turki Uthmani tumbang. Austria menjadi sebuah republik apabila pemerintahan Habsburg dihapuskan. Revolusi Rusia telah menumbangkan kerajaan beraja dan muncul kerajaan komunis yang pertama di bawah pimpinan Vladimir Lenin. kita menerainya perjanjian Versailles. Perjanjian ini ditanda tangani pada tahun 1919 yang membawa kepada tamatnya Perang Dunia I. Walau bagaimanapun perjanjian ini dianggap tidak adil kerana syarat yang berat terpaksa ditanggung oleh pihak yang kalah Jerman. Perjanjian ini bertujuan melumpuhkan Jerman sebagai salah sebuah kuasa besar di Eropah. Antara syarat perjanjian Versailles satu, membayar ganti rugi dan pampasan perang yang tinggi. Dua, mengurangkan jumlah tenteranya. Tiga, menyerahkan 12% daripada jumlah penduduknya. Empat, menyerahkan 13% daripada wilayahnya. Lima, menyerahkan suku hasil besi dan satu per lima harang batu. Kekayaan negeri-negeri Melayu turut dieksploitasi untuk membayai operasi perang British. Raja-raja Melayu diminta menandatangani peristiharan menyokong British dalam Perang Dunia I. British memperkenalkan pelbagai undang-undang baru yang memberikan mereka kuasa untuk mengawal semua negeri dan rakyat tempatan. Undang-undang seperti The Trading with the Enemy Act 1914 dan Naval And Military Emergency Enactment 1914 digunakan untuk mengawal ekonomi dan ketenteraan di tanah Melayu. Namun perjanjian yang ditanda tangani selepas perang ini bersifat sementara dan akhirnya ketidakpuasan hati yang tersisa membawa kepada tercutusnya Perang Dunia Kedua.